اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sambungan muka surat 736. Bismillahirrahmanirrahim. Aun bin Abdullah berkata, dahulu orang-orang salihin masing-masing menulis surat kepada kawannya 3 kalimat. Jadi di dalam surat yang ditulis, man amila bi akhiratihi kafahu Allah amra dunyah wa man aslaha sariratahu aslahu Allah adaniyatah wa man aslaha fima ya bainahu wa bainallahi aslaha Allah fima bainahu wa bainan nas. Jadi sambungan daripada kuliah yang terakhir. Jadi kata Aun bin Abdullah, dia kata orang-orang salihin, orang-orang soleh pada zaman dulu, mereka saling mengutus surat. Jadi hantar surat. Jadi kalau zaman kita hari ini, kita menggunakan pesanan ringkas. Jadi surat yang ditulis sesama di kalangan mereka, orang-orang soleh ni, ada 3 kalimat, iaitu man amila bi akhiratihi kafahu Allahu amra dunyah. Siapa yang beramal untuk akhirat, maka Allah mencukupkan segala urusan dunianya. Yang kedua, wa man aslaha sariratuhu aslahallahu adaniyatah. Dan sesiapa yang memperbaiki niatnya, maka Allah akan memperbaiki zahirnya. Dan yang ketiga, wa man aslaha fima bainahu wa bainallah aslahallahu fima bainahu wa bainan nas. Dan sesiapa yang memperbaiki hubungannya dengan Allah, maka Allah akan memperbaiki hubungannya dengan sesama manusia. Jadi indahnya hidup orang-orang soleh. Inilah cara kehidupan mereka, saling ingat mengingati sesama mereka dengan menghantar surat. Jadi dalam surat itu mengandungi peringatan yang berguna pada dunia dan berguna sampai di akhirat. Jadi tak ada cerita, kata orang nak cerita merapu-merapu ni, cerita yang tak senonoh ni, tak ada kan? Jadi cara macam tu. Jadi dalam kalimat yang ditulis, sesiapa yang beramal untuk akhirat, maka Allah mencukupkan segala urusan dunianya. Ini berupa nasihat, berupa peringatan. Walaupun di antara mereka ini, kata Aun bin Abdullah, merupakan orang-orang yang soleh, makna orang yang hebat beramal, tetapi masih lagi ingat mengingati. Jadi kita pun mudah-mudahan boleh ambil pengajaran. Jadi kita peringat kawan-kawan kita dalam melakukan amal-amal yang soleh. Sebab kita beramal untuk di akhirat ni amalan yang tidak merugikan kita. Hanya saja dengan amalan kita yang kita lakukan untuk kehidupan di alam akhirat, inilah amalan yang ia membawa kepada amalan yang berkekalan. Jadi dengan amalan-amalan yang kita ni, hendaklah dicukupkan amalan, terutama
dalam perkara-perkara yang difardukan oleh Allah. Ini kita kena pelihara baik-baik ya. Jadi segala amalan yang difardukan oleh Allah, maka hendaklah kita melengkapkan ia dalam kehidupan kita sehari-hari, sehinggalah sampai kita dijemput Allah kembali ke alam akhirat. Jadi buat beramal ini amalan-amalan yang sudah pun menjadi tanggungjawab kita dengan Allah. Jadi dalam urusan ni, kata orang soleh, peringatan dia kata, jika kita buat amal-amal untuk akhirat, Allah mencukupkan segala urusan kita di dunia ni. Jadi hubungan antara kita dengan dunia ni, tuan-tuan, sebab tu di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala suruh kita berdoa dengan minta kepada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Kan? Itu firman Allah. Jadi kita minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam kehidupan di atas dunia, segala urusan kita tadi diberikan Allah dengan kesempurnaan, permudahkan kita dalam urusan. Jadi kesemuanya bila kita tengok bahawasanya Allah Ta'ala mengingatkan kita dah. Jadi sebab itulah di kalangan orang salihus salih, dia peringat kawan rakan sama-sama salih ini dengan dihantar surat, maka dia peringat untuk urusan ini. Jadi bila kita ni, tuan-tuan, duk sibuk dengan dunia semata-mata, lupa akhirat, inilah yang menjadikan hidup kita terseksa, hidup kita dalam keadaan yang serba kacau bilau. Kita kena cukupkan kehidupan di atas untuk alam akhirat. Allah cukupkan kehidupan kita di dunia, insya-Allah. Yakinlah. Jadi dalam urusan ni kita kena buat amal ibadat yang Allah Ta'ala perintah tu. Jangan kita abaikan dia. Menepati waktu sembahyang, itu di antara perkara yang dipesan oleh Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam. Perkara yang perlu, yang menjadi kewajiban disegerakan. Fas'au ila zikrillah wa zarul bai', dalam suratul Jamaah. Maka bersegeralah kamu mengingati Allah, tinggal kerja jual beli kamu. Jadi segala urusan-urusan tu kita tinggal buat sementara waktu. Uruskan soal solat, selesai solat boleh sambung urusan kerja kita. Dan insya-Allah Allah mencukupkan urusan kita di dunia ni. Jangan risau. Ini kerana kita nak tinggalkan perniagaan, kita bimbang kod nanti orang tak mari beli. Dan kadang-kadangnya waktu tu juga kita nak urusan berniaga, waktu tu juga urusan pelanggan kita ramai. Jadi kita lebih sibuk melayani pelanggan, lalu kita abaikan solat. Kadang-kadangnya juga mungkin kita solat juga, tapi solat kita melampaui had masa yang ditetapkan. Terlampau lama kita lewat sebab sibuk urusan kita berniaga, urusan jual beli. Termasuk urusan-urusan juga dalam kerja-kerja yang lain. Jangan kita duk jadi apa? Duk pusing main ayat Quran. Dia kata dalam Quran kata jual beli, saya tak berjual beli, saya urusan lain. Dalam semua perkara urusan. Dalam kerja kita, orang yang bertani, yang cara bertani dia, orang yang dalam ke laut dari nelayan, cara nelayan dia. Dalam semua urusan kerjanya. Ni boleh kita buka dalam tafsir, tengok ulama-ulama menafsirkan ayat. Jadi utamakan dalam perkara sembahyang. Sebab itulah kata Imam Ghazali, ini perkara yang disegerakan, yang tak boleh kita tunggu, tak boleh nanti. Melainkan kita uzur. Bila uzur ada kelonggaran di segi hukum syarak yang boleh kita melewatkan ataupun dalam kita menangguhkan sembahyang kita dengan sebab kita sakit, itu pun wajib kena tunaikan juga. Kalau terlewat tu maknanya mungkin dia tak boleh lagi sembahyang berjemaah dah. Mungkin dia pula sembahyang pun dalam keadaan yang serba yang sekadar yang boleh.
Jadi masanya pula tak boleh nak cepat menempati. Ini keuzuran sebab dia sakit. Hak kita yang tak sakit ni insan yang normal, maka wajib disegerakan sembahyang untuk menepati waktu. Dia melewati waktu ni tuan-tuan dengan tiada ada sebab, dengan tiada ada keuzuran, hukum dia tetap haram dan berdosa. Tak ada sebab apa. Hanya kita duduk berbual-bual kosong, cerita-cerita kosong. Kita duduk, orang kata menghabis masa beristirahat dengan gitu saja. Bukan ada masalah apa. Tanya kenapa sembahyang lewat, tak ada apa saja, berehat. Berehat tu bukan masalah kita uzur. Saja duduk gitu Jadi sembahyang kita ditangguh. Ini hukumnya haram. Walaupun kita sembahyang, haram tetap haram, dosa. Jadi gitu. Jadi urusan-urusan akhirat ni hendaklah kita uruskan dengan sempurna dan bagi cukup dengan eloknya. Allah mencukupkan segala urusan dunia kita, insya-Allah. Ini kata Aun bin Abdullah di antara kalimat yang ditulis dalam surat orang-orang yang soleh. Wa man aslaha sariratuhu aslahallahu ala niyatah. Dan sesiapa yang memperbaiki niatnya, maka Allah akan memperbaiki zahirnya. Ini tajuk yang kita bincangkan berkenaan dengan amal bergantung dengan niat. Jadi inilah kata orang soleh, sesiapa yang memperbaiki niat. Maknanya niat kita tu niat yang elok, niat kita niat yang suci, yang bersih. Bukan niat benda-benda yang kotor ni. Bukan niat jahat. Niat kita niat yang elok, niat yang baik. Allah akan memperbaiki, dia kata, yang zahir. Makna tubuh badan kita pula akan dipelihara daripada kejahatan. Hak yang anggota zahir ni Allah pelihara daripada kejahatan. Tapi kalau niatnya jahat, niatnya buruk, maka akan berlaku kejahatan pada anggota yang zahir. Kita katakan kita berkawan dengan rakan-rakan dengan kawan kita. Apa tujuan kita berkawan? Kadang-kadang orang berkawan ni dia pilih kawan orang yang duit banyak, orang yang kaya raya. Ada tujuan nawai tu dia, supaya dia ni senang juga dengan kesenangan orang tu nak menumpang, kata menumpang tui dia, nak ambil kesempatan atas orang tu. Jadi kita berkawan dengan kerana Allah. Sebab apa? Dalam hadis Nabi dikata 7 golongan yang akan mendapat naungan arsy Allah di hari akhirat besok. Salah satunya mereka yang bersahabat kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Sebab tu yang Allah tautkan antara kita ni berlaku kasih sayang yang begitu mendalam antara orang Muhajirin dengan Ansar itu, yang tak pernah pun dibayangkan wajah orang Madinah macam mana, orang Madinah pun tak pernah terbayang wajah orang Mekah macam mana. Tapi bila bertemu dengan dasar kasih sayang, ukhuwah fillah, di atas kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mereka berpelukan, menangis seolah-olah macam 1000 tahun sudah berpisah, tiba-tiba berjumpa semula. Atau mungkin 100 tahun berpisah, tiba-tiba berjumpa semula. Maka jumpa tu dengan tangisan linangan air mata. Titisan air mata yang dititiskan bukan dengan sebab apa? Sebab kasih sayang di atas agama Allah. Jadi kita berkawan atas dasar apa? Jadi gitu. Jadi niat kita tu, sebab orang kata jaga niat tu bagi betul. Ada kawan kita hantar anak pergi ke pondok kan. Anak dia ni bawa pergi masuk mengaji pondok. Dia kata Tok Guru, Tok Guru tolonglah didik anak saya ni. Saya ni tak tahu nak buat apa dah. Hantar sekolah ni tak terima, hantar sekolah ni tak terima. Sebab anak dia rekod-rekod yang tak elok. Dari sekolah semua tak boleh terima, reject. Jadi bapak dia kata, engkau ni tak ada jalan lain, kau hantar pergi pondok lah senang. Jadi sampai sana dia kata, Tok Guru tolonglah didik anak saya ni, sebab sekolah semua tak terima dia lah, tak tahu saya nak buat macam mana. Jadi Tok Guru kata apa? Tok Guru kata tolong betulkan niat. Kan kena sebiji tu kan. Dia kata tolong betulkan niat tu. Dia kata saya ni, dia kata tubuh pondok didikkan anak-anak, buat pusat pengajian ni nak melahirkan, didik anak-anak. Jadi betulkan niat. Di sini bukan tempat sekolah orang jahat, bukan tempat ni dah.
ataupun tempat anak-anak yang dah gagal dalam pelajaran dunia ni, baru kita nak pergi refer kat situ. Tu kata Tok Guru, tolong betulkan niat. Kalau ikhlas mari nak menuntut ilmu kerana Allah, nak menjadi insan yang berguna dunia dan akhirat, akhirat sampai ke dunia ni, betulkan niat. Jadi terdiam bapa ni, kan? Memang gitu tuan-tuan. Kadang-kadang kita ni ibu bapa, anak tak lulus dah, gagal dah. Kalau diibarat kata orang Perak, dah biot dah kepala otak dah tu, kan? Dah biot dah kepala otak dah, tak boleh pergi dah. Akhirnya alternatif dia pilih sekolah pondok. Jadi sekolah seolah-olah institusi pondok ni orang-orang yang dah reject, hak cerdik pandai semua ke Ohio, Toronto, ke Auckland dan sebagainya, kan? Hak reject baru nak pergi masuk pondok. Allah. Jadi ini satu perkara yang kita kena betulkan. Sepatutnya hak cerdik-cerdik itulah anak kita semua tu, kita nak letak institusi tu. Janganlah dipandang rendah dan hina tuan-tuan. Institusi pengajian pondok itulah mencetus menghasilkan para alim ulama yang telah mendatangkan, katanya, kesan alim ulama itu menggegarkan dunia, kebangkitan para alim ulama dengan tisisan pendidikan institusi pondok. Itu contoh dah. Jadi kita niat kita tu bagi elok dalam urusan kerja kita, dalam urusan ibadah kita, dalam urusan apa pun. Wa man aslaha sariratuhu aslahallahu ala niyah. Sebab Nabi pun sebut innamal a'malu binniyat, kan? Sesungguhnya tiap-tiap amal itu bergantung pada niat anda. Jika niat kita dengan betul-betul bersih kerana Allah, kita mendapat keredaan dan mendapat bimbingan Allah. Tapi kalau niat kita tak betul, kita akan pincang. Jadi itu orang soleh berpesan gitu. Dan yang ketiga, wa man aslaha fima bainahu wa bainallah aslahallahu fima bainahu wa bainan nas. Dan sesiapa yang memperbaiki hubungannya dengan Allah, maka Allah akan memperbaiki hubungannya dengan sesama manusia. Inilah pelihara tu dikata dalam Al-Quran. Allah sebut kan, Allah kata hablum minallah hablum minan nas, ya, hubungan kita dengan Allah, hubungan kita dengan manusia. Jadi bila kita pelihara hubungan, maksud pelihara hubungan dengan Allah ni, dalam kita sebagai hamba melakukan ibadat kepada Allah menurut sebagaimana yang Allah Ta'ala perintah. Jadi bila kita pelihara baik-baik dalam ibadat kita tuan-tuan, manusia pun sayang kepada kita, jadi hubungan baik dengan manusia. Tapi kalau kita bermusuh dengan Allah, ibadat tak buat dengan Allah, macam mana manusia nak boleh sayang pada kita? Hanya manusia yang jahat dia sayang pada orang jahat. Tapi manusia bila beriman kepada Allah, Allah sayang kat dia, manusia pun sayang, dan sekalian makhluk Allah pun sayang kepada orang beriman. Sebab tu ada hadis yang disebut dalam kitab Tarbiyah Al-Walad fil Islamiyah. Dia kata orang alim ulama, orang yang mengajar ilmu, orang yang belajar ilmu ni, jangankan malaikat, semut dalam lubang, ikan-ikan di laut, burung yang berterbangan di angkasa raya, tolong doa tu untuk orang-orang tu. Orang yang pergi mengaji, alim ulama yang mengajar ilmu, yang menyampaikan Islam, mengajar ilmu kepada masyarakat, orang yang pergi belajar menuntut ilmu, burung, ikan, semut dalam lubang, doakan untuk mereka. Tuan-tuan bayangkan. Sila rujuk dalam Tarbiyah Al-Walad fil Islamiyah jilid yang pertama, tentang kelebihan kita martabat menuntut ilmu dan belajar ilmu ni. Jadi bersitulah makna bila kita ada hubungan dengan Allah, Allah memberikan hubungan kita dengan manusia menjadi baik. Sebab apa? Orang nampak insan ni insan yang beriman, orang yang baik, orang yang soleh, maka sebab itu Allah memberi kemudahan. Allah sayang dia sayang. Hablum minallah hablum minan nas. Hubungan Allah, hubungan manusia menjadi baik. Jadi moga-moga kita ni jadilah orang macam tu, dan saling berpesan-pesanlah kepada kawan rakan kita dengan pesanan-pesanan begitu. Moga-moga kita juga tergolong di kalangan orang yang mendapat kasih sayang Allah, kasih sayang manusia, insya-Allah. Wallahu a'lam.
Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.